mulki tu man tasha wa tanjiul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tidullu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli syai'in qadir. Katakanlah wahai Rabb yang mempunyai kerajaan, Engkau berikan kerajaan kepada orang yang Engkau kehendaki dan Engkau cabut kerajaan dari orang yang Engkau kehendaki. Bukan saja daripada individu semua ataupun modal insan dia, tetapi daripada semua bandar raya dia bersih, semua tempat bersih. Dan kita nak Negeri Sembilan ini dilihat sebagai negeri yang bersih. Babi.